안녕하세요, 말레이시아 팬 여러분들. 저희가 8월 4일 오전 9시, 오후 1시, 8월 5일 오전 11시 말레이시아 와우TV에 출연합니다. 사상 첫 해외 도전입니다. 많이 시청해주세요. 나마사 러닝맨 지석진, 나마사 야찌야, 나마사 잉페이트 성조, 나마사 양세찬, 둘 셋 이름 메시 아라우야. Hari ini memang cukup best istimewa sebab bukan kami bertiga. Mm-hmm. Kita ada artis-artis dari Korea. Korea. Yeah. Kita akan bersama dengan mereka sebentar sahaja lagi, yeah, dan kita akan mempromosikan produk hebat terlaris di CJ Wow Shop. Jadi, teruskan bersama dengan kami. Hidup mesti ada. Wow. Tim Chile. Dengan kita hari ini, kita ada selebritis dari Korea. Insya-Allah, 먼저. 안녕하세요. 안녕하세요. 반갑습니다. 지석진입니다. 안녕하세요. 성종입니다. 네, 그리고 semua ni celebrity Korea dengan saya juga. 안녕하세요. Nama saya Pole. Saya juga dari Korea. Okay. So, 가글 자주 하세요? 아, 가글. 사실 그 양치질을 하면 가글을 할 필요 없다고 생각을 하잖아요. 양치질을 하고 가글을 해줘야 됩니다. 그래야지 청결한 치아 상태를 유지할 수가 있어요. 왁두 버릇 이게 또 가글 가구 sangat penting. So dia cakap tu selepas berus gigi, yes, kalau guna gagal, oh, dia punya wangiannya, yeah, boleh bantu. Betul, dan dia akan menjaga kenafasan kita jadi bau tu wangi saja sepanjang masa. Jia, kita tanya Jia pula. Jia pula. Jia, Jia. Jia. 저는 스케줄 할 때 늘 가지고 다녀요. 괜찮게. 그럼 dia waktu kerja, dia akan bawa dengan bersama dia. So lepas kerja ke tengah kerja pun boleh gagal juga lah. Every day, every day. Setiap hari dia akan bawa dengan dia. Sungjoo Shin, oteo? 가글은 제 삶입니다. 인생, 라이프. 가글은 unbelievable. 가글도 마침 가원 penting sangat untuk dia. Macam dia punya nyanwa. Nyanwa. So penting sekali, tak boleh tak ada lah. Mesti ada gagal. Tapi setuju, memang orang Korea memang satu hari dia berkumur banyak kali. Orang Malaysia, orang Islam pun juga berkumur lebih 5 kali dalam satu hari. Jadi memang kesihatan mulut kena jaga. Betul lah. Okey, sekarang mari cuba sebab dia orang nak tahu betul ke rasa tu sedap. Okey. Yeah. Dia akan gagal dengan gagal kita hari ini. Wow, good color. Ya, jangan. Macam ni. Smells good. Oh, wangi. Dia cakap wangi sangat. Okey. Kita tengok selesa ke tidak. Cuba tengok. Muka dia orang tak ada reaksi yang rasa lalu macam pedas. Rensa, rasa macam pedas-pedas. Tak ada. Nampak? Nyaman sekali. Ini bukan lakonan. Ini adalah semata-mata yang betul-betul benar-benar sebaik terbelata. Yeah, sebab kita rasa macam tenang, selesa dan tak pedih mulut. Kan? Selalunya kan kita pakai komor kan. Kebas mulut kita ni. Tapi ini tak kebas. Lagi-lagi kalau macam kita ada ulcer kan. Selalu sakit-sakit dekat tepi kita ni. Kerana apa? Beli satu, percuma satu. Hari ini saja. Hubungi sekarang. Dengan harga wow 129 ringgit sahaja. Sangat murah. Ini kan bisa? Betul.
artis-artis Korea yang datang ke sini juga telah pun menggunakan Dr. Dental Care Liquid. Sebab apa? Ini adalah jenama pengumum mulut yang terlaris di Korea. Kalau mereka boleh menggunakannya setiap masa, kenapa tidak kita? Dan setakat ini, 30 unit telah terjual. Terima kasih. Alhamdulillah. Kebersihan tadi, itu belum gosok tau. Itu baru kumur. Ha, kalau dah gosok, tak tahu lah dari jauh. Pakai sunglasses saja tengok. Oh, silau-silau. Ha. Yeah. Okay. Wow. Ni nak try. Kita nak tengok dia orang cuba. Nak cuba, nak demonstrasi kan? Tapi sebelum... Yes. Kita nak tanya dulu. Onje gagal halun goyeo? Onje? Haru 중에서 식사 후에 그리고 아침에 일어나서 자기 전에 수시로 입이 텁텁하면 계속 해주면 돼요. 그치? dalam sehari waktu bangun selepas makan sebelum tidur semua gagal perlu buatkannya lah. So penting sekali sehari berapa kali haru 중에서 몇 번에 gagal? 저는 여섯 번 합니다. 여섯 번. 여섯 번. 은능 칼리. 바구스 바구스. 은능 칼리. 네, 세찬 씨는 저는 다섯 번 정도 하는 것 같아요. 다섯 번 정도. 세찬 씨는 five times. 예, 빨리 사리. 성동 씨, 저는 seven. Seven. 지석진이랑 세. 네. 지석진이랑 세. 에버렉 sehari mereka akan gagal 5 ke 7 kali lah. Wow, so penting sangat gagal ni. Masa ni kita akan try-kan gagal tu tengok macam mana lah. Tapi sebelum itu, kita nak tengok apa lagi kita nak tengok. Kita nak tunjukkan yang gagal ni idea tidak menyakitkan, tidak tajam anda punya ni. Sebab apa? Nak bagi tahu dia nyaman. Saya tahu. Kalau anda di rumah rasa tak sinonim dengan lepas gosok gigi dah cukuplah, tak payah nak gagal sebab tak sinonim. Kita ubah cara hidup anda sebab kali ini memang dah paling terbaik kami offer pada anda. Harga murah, kesihatan mulut terjaga. Tapi sebelum tu mari kita pilih satu lagu. Kita nak main game tau. Okay, nak bagi tahu yang dia nyaman tu dekat mulut. Mari kita pilih Jia. You want to choose one song. Yeah. Okay. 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 Kita nak main. Kita nak main. Kita nak humming. Biar dia gagal sambil humming tau. Lagu tu kita pilih. Okay. Lagu apa dia orang buat ni? Nak bagi tahu. Yang nak perlu nak teka kan? Yang nak perlu teka kan? Yes, yes, yes. Wonder Girls, Nobody. Nobody. Yes. No. Saya pun tak tahu lah lagu apa ni. Teka ya nak, teka ya nak. Yes, yes, yes. Tak tahu lagu ni apa. Apa nama? Okay, I dah tahu dah. I dah tahu dah. Sorry, sorry, sorry. Maksudnya apa tu? Rasanya nyaman, gembira. Kibunnya oke sekarang? Kibunnya oke. Oh, dong sangke, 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 jangan tunggu lama-lama kerana apa, Opa? Ini satu. Harga murah. Yeah. Hari ini saja. Hubungi sekarang. Yeah. Kita nak harga wow RM129 sahaja. Wow. Sakitlah gigi. Kenapa ni? Gigi kenapa saya sakit. Sakit gigi. Ya, tolong saya. Kenapa tak pergi jumpa dengan doktor gigi? Mahal. Alah,
Sabar. Kumur je pakai ini. Daripada kita sibuk-sibuk nak pergi jumpa doktor gigi, kita cuba dulu dengan menggunakan Dr. Dental Care Liquid ni. Lepas kumur, sakit-sakit gigi ke apa semua, buangkan balik. Awak tak telan ke? Awak tak telan? Tak telan. Tak apa. Sebab diperbuat daripada ekstrak ramuan tradisional. Saya takkan mati ni. Tidak. Rasa bersih mulut saya sekarang. Betul. Kita punya masalah sakit gigi ke? Yeah. Sakit. Kita punya mission vision nak sold out. Yeah. Terima kasih. Yeah. Okay, Yana, Pauline, over to you. Yes. Semua Saifah orang Malaysia mungkin tak ramai yang suka berkumur-kumur. Tapi anda tahu tak, artis Korea ni kalau nak perform ke apa semua, gigi adalah yang paling utama. Aset. Kan senyum saja, gigi tunjuk. Ha, kita tanya Pauline, kita tanya dia orang lebih-lebih. Tu suruh telefon kenapa? Biso ni sungguh aja. Biso ni. Biso ni. Chia 보이는 게 중요합니다. 그래서 치아 건강에 가글을 해줘야지만 예쁜 치아를 보여줄 수가 있어요. 예, yeah, 나 왜 그 cakap kalau nak senyum dengan cantik sekali gigi mestilah cantik. Betul. That's why kita perlu guna Dr. Dental Care untuk cucikan gigi semua. Jangan si otak yang sangat keo. Nyanyi suara. Saya 가글을 많이 해서 미소가 예뻐요. 이빨 boleh nampak. Oh, cantik sekali gigi dia kerana guna Dr. Dental Care. Senyuman cantik sekali. Song Jong Shin, very happy. Song Jong Shin, very happy. 노래 부를 때 나도 해요? 아, 전 노래 부를 때 혹시나 마이크 냄새가 날 수도 있으니까 그게 좋아. 왜냐하면 마이크를 이제 다른 가수분들 써야 되니까 그건 정말 중요해요. Very very good. 왁두냐니까 내가 구나간 마이크. Betul. 마이크도 akan tukar dengan penyanyi lain. So kalau ada bau tak baguslah. Macam tu. That's why sebelum nyanyi dia perlu guna gagal. Cuba kita tanya. Kita tanya dulu satu soalan. Kan dia orang nak menyanyi kan. Kalau sakit-sakit tekak tu, kalau dia orang gagal, hilang tak benda tu? Norel pure jone. Mogi apumyeon gagal haneun dae. 당연히요. 이게 목 속에도 세균이 있거든요. 그래서 이걸 하는 것도 있지만 마시고도 해 주고 나서 노래하면 untuk cucikan kerongkong sekali. Wow. Untuk hari ini, kita ada surprise lagi untuk orang. Datang ke Malaysia, mesti makan satu buah-buahan. Iaitu apa? Raja Deng-Deng-Deng. I know this fruit. Yeah. You know? Very famous fruit, right? Yes. Kita punya viewers, tolong beli, okay? Yeah. Hana, dua, set. Tolong beli. Kita harapkan jualan lebih. Oh my god. Ia tak ini durian. Nampak. Suka. You very like. Wow. Kita menghormati tetamu, jadi kita kena bagi. Okay. Jia, please Jia. Wow, Jia. I know this fruit. Yeah. Yeah. Good fruit. Yeah. Very good. Okay. Nice. Eat. No.
now. 일로 나. 사신 분들 좋게 써주시고요. 우리들 귀엽게 봐주시고 여러분 사랑합니다. 드림마카시. 드림마카시. tengah sibuk sangat-sangat, apa kata anda terus pergi ke website kami di www.cjwowshop.com.my. Dekat situ pun kan boleh beli online tengok produk kami. Betul. Ada bukan satu tapi ada empat campur empat kita sekarang. Betul tak boleh? Betul. Belum nak telefon sekarang, jangan tunggu lagi. Majimak insah aku. Terima kasih. Okay. Yeah. 오, 안녕하세요, 양수철입니다.
大家好，我是耀西卓。大家好，我是大马的破林陈立新。欢迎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 欢
是100%的韩国正品，然后还有最重要是什么呢？今天他们是有一个挑战是要完成的，如果说没有卖光光就不能回家，所以我们一定要 sold out。I say so, you say out. OK, sold out, sold out. 是的，佳琪。是的，我跟你说，最重要的是什么呢？今天我们给大家的这个优惠真的是前所未有的。看一看我们两位帅男子在这边推销着什么东西呢？今天就可以看到说，哎，我们的这个一包的这个 Mira 的这个，哎，就是面膜啦，一盒里面有5片哦。然后再给你就是我们的这个挤脸的这个神器，看到没有？就是我们的绷带啦，我们这个绷带非常的棒哦。然后再加上我们要送给你就是5片的这个颈部的护理膜。 所以呢，今天是不是很棒呢？啊，重要，重要，重要，很棒，很棒，是的，很棒，很棒，你看看，好，嗯，所以呢，今天到底是多少钱呢？原本的市价哦，你可以看到是多少钱呢？598，要打电话。嗨，世界上没有臭女人。 这男的人的喷马斯好，好，很棒，很棒，最好，最好，最好，最好，是的，最好，最好，所以呢，马上拨打电话喽，或者是登录 www.cjwowshop.com.my。 真的买不到，因为呢，今天真的是配合 Running Man 来到这里呢，再配合我们就是偶像团体来到这里呢，才特别呢从韩国把它空运来这里，然后再给大家一个非常便宜的价钱。我现在知道为什么松茸的皮肤可以那么好，真的超好的，因为我每一天都在敷 Mira Mask 啊，对不对？对，所以说它的皮肤真的苍蝇啊，甚至蚊子啊，踩在上面都会滑倒的那种。哎，我跟你说，我自己最喜欢的是什么呢？因为呢，这个面膜呢，跟一般的面膜真是差太多了。很多时候呢，大家都没有发现。是的，大家都知道哈，我们戴着这个东西啊，可能行动上不方便。但是呢，今天正在看节目的你有福了，因为我们就让我们的韩国明星给你看看，戴着这个 V 脸神器一样可以动来动去哦。有吗，哥？吃塞哦。 所以你一边运动呢，你的 V line 就会更明显的，整个脸部都会往上提拉，跟上升的。好，好，我们现在看一下今天哦，这个套子怎么特别法呢？是的，我跟你说，他们终于可以回家了。Amazing, right? Yes, of course. So out, so out, you say out, so out, so out. 谢谢你们，谢谢你们，谢谢。还没回来，还没回来。
谢谢大家。是，我跟你说，大家如果呢要帮忙他们sold out的话，动作很简单，就是呢用你们的电话现在马上拨打热线，或者是上网到 www.cjwowshow.com.my，因为今天不只是我们的面膜之外哦，你还可以有机会哦获得的是 infinite 的签名，马上拍卖，马上拍卖，马上快来！啊，你看看。 哎，今天呢，就是有这个 Running Man 呢，为我们背书的一个产品，你又怎么可以错过呢？只有 sold out， 他们才可以回家，没有 sold out 就不能回家喽，对不对？所以大家，那我们刚刚呢已经看过他们提拉用的那个瘦脸神器，现在我们来看这个 mask 的保湿效果到底怎么样？让我们有 Sojong 和 看得到33.6，所以是不理想的。观众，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 观
一片一片其实很方便很简单。你想象一下，如果你在家里现在老公躺在床上哦，你就这样呢帮他敷一下面膜的话，是多么幸福的一个感受啊，对不对？嘴唇也可以敷是不是？是的，因为他嘴唇的部分呢，他其实没有呢把它给去除掉。那是为什么？因为呢有时候我们的嘴唇会非常容易干裂，对不对？是。然后呢很多人会觉得哎呀，面膜不能动到嘴巴，不能吃进我们肚子里头，为什么？因为呢它没有100%纯天然的一个认证。那你现在可以看得到为什么还有多加了一片，就是因为它所有的成分呢都是100%纯天然的，所以不管呢你是动到嘴唇也好，眼睛都好，都不会刺刺的。对，我就问我问题想要问，我有问题想要问宋仲熙。宋仲熙마스크하는게좋아요？맞아요。아니저는하루에한번씩마스크팩을합니다。네，그래야저좀좋아질수있어요。네，맨한번더또。啊，刚刚宋仲熙跟他说，每一天他每一天都会敷 mask， 每一天都会敷面膜，所以你看屁股搞我们肿肿哟。哎，他的皮肤非常非常 close up， 他不担心了，你看皮肤非常非常比我的还好。你原因就是好。close up， close up， close up。我们来帮他戴上我们的这个 B 脸，这个少脸神器。那对，你看呢？我们放上面膜了之后，其实已经可以让我们的肌肤呢得到很充足的一个水分之液。你看，戴上了我们的这个 B 脸的神器之后呢，可以帮助我们这里的肌肉往上提拉，有没有看得到？往上提拉，而且除此之外呢，这里的这一些可以算是我们的按摩球啊。老老实实的呢？不会让你不会让你，欧巴，欧巴，欧巴，欧巴，现在还在等什么？就啊，啊，挺好。大家都觉得好可爱，很可爱的话，你现在就要赶快拨打电话去支持他们了，马上拨打那些。哎，那已经敷了一下子，我们现在来测试一下水分，舒不舒服？舒服不舒服 ？OK OK。OK，Very good。对，那当然呢，真的这些压力球啊，不是每一次呢，我们在市面上呢都可以看得到的，它是真真实实的哦，在韩国哦有备受承认以及认可，它真的可以打造出 V 脸的部分，是很厉害。现在哦，我们就要呢，让我们的这个section 来 try 一下它的脸部，是不是真的有得到效果？我们来看一下哦，看一下，看一下，刚刚敷了一下，一般上。是多少？八十三点六，马上哦，一下子的
我们的时间就变成了50.6了，而且有没有看到酷酷脸？马上就变相了，真的。而且代表什么？我们瞬间可以得到的是肌肤的一个保养。还在等什么呢？我们马上波澜任性的就可以把这个套组给带回家了。是的，那当然，今天的。 需要多少钱呢？打电话。是的，电话please。马上拨电。真的，哇！good quality。149令吉，今天呢，马上拨电就没有问题了。149令吉，加油加油加油，拨到。 감사합니다. 너무 감사합니다. 여러분들 너무 많이 성원해 주셔서 진심으로 감사합니다. 谢谢 님은. 哇！那当然，那你看你手上有什么？哈哈哈哈哈！你个丢家把秀，丢家把秀，马上购买，马上购买，谢谢大家，谢谢大家，谢谢大家。 谢谢大家，谢谢大家观赏我们今天这个面膜的特惠配套啦！哎，看一下我们今天的这个，谢谢大家，谢谢大家，谢谢大家，大家千万不要忘了，我们今天只有现在 right now 而已，你可以获得的是5片的面膜，还有我们的是瘦脸神器绷带。 还有就是另外再加送您5片的一个颈膜，是整个套组只需要多少钱？149令吉而已，所以大家不要辜负了大家，真的，谢谢大家，感谢大家，拜拜，谢谢大家，I love you， 사랑해요。 Korea ni Arka, harga pasarannya memang mahal. Tengok betul-betul kat. Ha, itu dia harganya RM94. Wow. Tetapi harga eksklusif hari ini di CJ Workshop bersama dengan Barisan Selebriti Korea. Ha, itu dia. RM7 sahaja. Wow. Yang anda ketima, kita ada 10 carbonara dan juga ada
10 hot spicy untuk anda semua. Ini merupakan paket selebriti 20 pack satu harga RM77. Tunggu apa lagi? Telefon kami atau ke CJ Walsh. Yang mereka beberapa question. Apa berapa sisi sedikit? Okey, nak tanya dekat Korea pun selalu makan ramen tak? Wow. Ah, wow. Ramen 자주 막 먹어요? 거의 뭐 일주일에 뭐 일주일 내내 먹죠. 네 번. 세밍고 아까 makan 4-5 kali ramen. Wow. 어떤 맛을 더 좋아해요? 저는 좀 강력한 거, 좀 매운 거. 매운 거 스파이시. 스파이시. 송정 씨도? 저도 스파이시. 스파이시 좋아해요? kalau bagi mereka pilih flavor yang mana mereka suka. Mereka suka yang spicy, yang hitam ni. Betul-betul. Agak kita buat Melayu ke? Yang penting ianya produk memang halal. Jadi jangan tunggu lama-lama lagi. Dapatkan segera, halal pun halal, sedap pun sedap, harga pun murah ni. Jadi tunggu apa lagi? Telefon kami sekarang kerana ini merupakan promosi hari ini sahaja. Dan macam-macam menu yang anda boleh lakukan menggunakan Samyang Ramen. Kami nak kongsi bersama dengan Celebrity Korea. Akak tunggu apa lagi? Ini dia ya. Harga di luar memang amat mahal, Kak. Itu dia RM94 ni. Joget-joget mereka. Layankan je, Kak. Ya. Yang penting sahaja hari ini sahaja. Nampak tak? Harganya hanya RM77 sahaja. Ini bukan paket Celebrity Korea hari ini sahaja. Dan nak tahu mereka ni boleh ke menjual dalam bahasa Melayu ni? Ha? Boleh. Pare, Ju, saya. Ya, ya. Promosi apa? Promosi apa? Di pavilion kah? Nampak tak? Punyalah ramai beratur ni, ha, sampai habis licin ya. Kita punya Samyang semalam. Jadi apa kata peluang terakhir untuk anda memiliki paket Celebrity Korea hari ini sahaja di CJ Wow Shop. Dan sekarang ini talian betul-betul tengah sibuk sambil-sambil kita lihat ada kerena aktiviti Korea kita ni. Apa kata kita telefon sekarang juga, sebab anda kena ingat ya, talian betul-betul tengah sibuk. Anda kena dapatkan, inilah dia package yang paling terbaik untuk anda. Untuk anda ini tengok diam-diam saja. Yang penting untuk anda, kita nak tanya sendiri. Macam mana sebenarnya, apa yang sebenarnya berlaku semalam dekat pavilion? Sambutan memang menggalakkan. Jadi anda mana-mana yang suka boleh beli dengan kami sekarang. Okey, kita nak tanya Jimmy dengan Pauline kat sana. Cuba tanya mereka, apa sebenarnya yang semalam dekat pavilion tu? Betul tu. Apa berlaku semalam ni? Hanya ramai kru yang telah Aliu juga. So we gonna go to them and Okay. Cari mantu kat sana. Mari. Bagi dia makan. Okey, Abang rasa apa? Okay. Nampak tak si jaju? Yang terakhir
terakhir untuk anda mendapatkan package selebriti Korea hari ini sahaja. Jadi tunggu apa lagi? Dapatkan saja. Bukan saja. Lagi hingga 600 set boleh. Sekarang ini yang paling menarik untuk anda semua, semua selebriti yang ada di sini, anda kena makan, anda kena makan samyang ramen ini sehingga habis. Banyak mana anda nak makan, makan. Yang paling best, yang menang akan minum susu. Yang kalah akan dapat air panas dia akan minum. Juara. Okey, dan sekarang ini ada di sini. Menang dapat susu. Ya, kalah dapat ayam panas. Ayam. Okay, in 1 minute. Are you ready? Yeah. Before that, I say fight, you say ting. Fight ting. Okay, kalau anda... Okey, kalau anda nak bersedia. Bersedia ke belum? Okey. Sekejap. Ada lagi. Ada lagi. Infinite Song tu nak cakap, kalau beli hari ini, kita ada special prize untuk, untuk 5 pemenang final album. Kalau anda semua dah bersedia, dalam 3, 2, 1, pemenang. Okey, sekarang inilah kita boleh tengok. Ini artis daripada Kodiang, Jimmy. Yang ini pula artis daripada Korea. Kami bawakan untuk anda. Anda tak perlu risau. Artis Kodiang ada, artis Korea ada kat sini. Boleh lihat ada perbezaan kat sini. Kita tengok mereka memang suka makan samyang ramen. Sebab hari-hari dia orang makan. Lili macam Lili, kita tengok Lili. Tengok muka Lili pula. Lili, ya Allah. Aku rasa dia tak datang dah esok ni. Kalau dia datang esok juga, aku datanglah sebab perut dia, ya Allah. Memang pedas. Macam mana rasa dia? Aku tak boleh nak makan. Aku tak boleh cakap. Kalau aku makan tadi, kita tak boleh nak cakap. Okey. Saya nak cakap kepada dia. Okey. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Stop. Okey. Kita tengok. Kita dah ada pemenang dekat sini. Kalau tengok dekat sini. Pancik. Si Chan yang menang. Si Chan yang menang. Okey. Sekarang ini si Chan nak makan susu. Okey. Terima kasih. Yang lain. Okey. This is your idea, hot water. Hot water. Okey, Jaya. Okey. Okay. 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 정말 맛있습니다. 맛있다. 예. 반야 sedap sekali. 메망 아자데 아이폰 makan kan. Walaupun pedas tetapi rasanya sedap. 그리고 라면이 아니라 하나의 요리예요. 아, bukan sahaja ramen tau. Dia juga dish, satu masakan yang special. 그리고 너무 쉬워요. Very easy. Kalau nak masak senang sekali, boleh masak kat rumah, kat luar, apa pun, sesiapa pun boleh masak. Telepon sekarang. Itu dia 480 unit telepon dijual. Wow, cepat dapatkannya sekarang. Sebab apa? Saya nampak macam artis Korea. Okey. Betul gembiranya adalah kita. Aku 싶은데 더 이상 저희가 가져온 게 없어요. 죄송합니다. Dia nak jual lagi tapi kita ada 600 set sahaja kan. 600 set semua dah jualkan. Habis. Habis. Dah habis. Jual ni ha. Balik. Balik saya pun.
팬분들에게 예. 한마디 해주세요. 아, 정말 진심으로 감사드리고요. 아, 오늘 이 날을 잊지 못할 겁니다. 땡큐 말레이시아! 땡큐 말레이시아! Eksklusif untuk anda semua PKS Korea semua nampak tak mereka dah joget ni ada makan berjoget pula. Ha. Dan ini orang kata kenyang perut kenyang senang hati. Jadi kami ucapkan terima kasih untuk anda yang sudah membeli juga kami nak ucapkan terima kasih. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.